Memang saya memang ada kebas kaki. Kebas kaki, tangan memang kebas. So far alhamdulillah lah. Dah habis dalam 7 sachet lah. Kita nampak ada perubahan kebas kurang. Itu yang saya nak ulang order tu. Macam mana saya punya bacaan sekarang sampai menyangkut sampai 17. Saya ambil insulin. Bila saya mula start minum ni, saya dah tak ambil lagi insulin. So saya cek semalam dan 7. So saya nampak, itu tak jogging tu. 7. Kalau jogging mungkin dia pergi 6 atau 5. So far kalau bacaan tu, okey lah. Memang normal lah. Rasa kopi ni memang sedap lah. Semua peringkat boleh minum lah. Orang yang ada penyakit macam saya ni, dia tak kisah lah. Janji benda tu boleh boleh menyembuhkan. Yang ada penyakit macam saya, ahli kolesterol, kebas, kencing manis. Sebab bacaan saya turun. Daripada 15-16, turun ke 7, kira okey lah. Memang bagus lah.